Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Putri Nur Natasha binti Nur Hakimi, matrik number I191036557. Okey, untuk tugasan tasawuf pada kali ini saya telah memilih tajuk iaitu pembelajaran secara atas talian. Okey. Sebelum kita pergi lebih jauh, kita kena tahulah definisi pembelajaran atas talian. Pembelajaran atas talian ini adalah satu aktiviti pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian. Melalui pelbagai platform-platform tertentu sebagai contoh seperti WhatsApp, Instagram, YouTube, Facebook, Google Meet dan sebagainya. Okey. Kenapa adanya pembelajaran secara atas talian ni? Okey. Dengan waktu sekarang ni, dengan keadaan dunia yang sedang melandanya wabak COVID-19, semua orang disarankan untuk tidak keluar dari rumah. Lebih baik untuk tinggal di rumah kerana cara untuk mencegah wabak ini adalah dengan cara tidak berkumpul dan berjumpa dengan tidak berkumpul secara beramai-ramai lah dengan orang lain. Jadi sebagai seorang pelajar, untuk mengekalkan aktiviti pembelajaran dan pengajaran, wujudnya pengajaran dan pembelajaran secara atas talian. Jadi dengan itu pelajar tetap akan dapat belajar walaupun tidak melalui kelas bersemuka dengan guru-guru, tapi pelajar masih boleh belajar secara dalam talian, tidak perlu berjumpa beramai-ramai lah. Okey, kenapa ada walaupun kita tak dapat nak menghadiri kelas untuk mendapat ilmu, tapi dengan cara belajar atas talian, pelajar juga dapat mencari ilmu dengan cara ini, kerana pelajar dapat mengakses internet untuk mencari sesuatu yang mereka tidak ketahui dari segi hukum, dari segi informasi tentang apa yang mereka pelajari lah. So lebih mudah kalau mereka dapat mengakses internet dan belajar melalui internet. Okey, apa kena mengena pembelajaran atas talian dengan Islam? Okey. Bila kita cakap pasal pembelajaran, pasal ilmu, pasal menuntut ilmu, seorang umat Islam diwajibkan untuk menuntut ilmu. Bukan seluruh umat Islam kewajipannya adalah menuntut ilmu. Okey, kenapa? Apabila kita menuntut ilmu, kita dapat membezakan yang mana yang baik, yang mana yang buruk, yang mana yang betul dan yang mana yang salah. So, Islam amat menitik beratkan setiap umatnya untuk menuntut ilmu. So, ilmu itu sangat penting. Okey, yang kedua, Islam menyarankan setiap umatnya untuk menuntut ilmu sehingga ke liang lahat. Okey, dari situ kita boleh nampak yang ilmu ni sangat-sangat penting. Sehingga ke liang lahat lah. Sehingga ke liang lahat. Jadi ilmu tu sangat penting. Okey, sebab sambung tadi iaitu menuntut ilmu sehingga ke liang lahat. So dari situ kita boleh nampak sampai ke liang lahat pun sepatutnya kita menuntut ilmu. Okey, kita nampak kewajipan ilmu itu, untuk menuntut ilmu tu. Okey, untuk conclusion dia, kesimpulannya, Islam mendidik supaya terus menerus menuntut ilmu. Okey. Kenapa kita kena terus menerus menuntut ilmu? Kerana ilmu Allah ini luas. So kita tak boleh kata yang kita ni sudah cukup ilmu kita, sebab tidak pernah cukup pun ilmu kita untuk mengenal Allah. Okey, seterusnya, tuntut ilmu adalah fardu di atas individu muslim. Okey, kewajipanlah kepada individu muslim untuk menuntut ilmu tu. Okey, yang ketiga, tuntut ilmu dianggap jihad di sisi Allah dan mendapat pahala. Kenapa tuntut ilmu ni dapat pahala? Kenapa dikatakan jihad? Sebab kita dah berjuang untuk menuntut ilmu di jalan Allah. So setiap perjuangan yang dilakukan ke jalan Allah akan mendapat pahalanya. Okay, seterusnya adalah tuntut ilmu kita dapat lebih dekat dengan Allah. Kenapa kita dapat lebih dekat dengan Allah? Let's say kita cakap kita tuntut ilmu yang berkaitan dengan tauhid, kita mengenal Allah. So jadi kita lebih mengenali dengan lebih jauh tentang apa itu Allah, pencipta kita. Okey, seterusnya yang terakhir ialah tanpa ilmu
manusia buta. Tanpa iman, manusia sengsara. Okay, dapat menunjukkan ilmu itu salah satu petunjuk, penyuluh kepada diri kita untuk berada di jalan yang benar. Okay, sampai di sini saja saya punya pembincangan tajuk pembelajaran atas talian. Walaupun pembelajaran atas talian maksud kita ilmu itu tidak kiralah secara apa-apa cara sekalipun, ia tetap ilmu dan perlu dituntut oleh semua orang. Okey, sampai di sini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.